Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengadakan pertemuan dengan Presiden Parti Gabungan Perikatan Nasional pagi ini di Kompleks Perdana Putra Putrajaya. Pertemuan itu dipercayai membincangkan titah yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bahawa tiada keperluan untuk isytihar darurat. Tan Sri Muhyiddin Yassin juga dijadual mempengerusikan mesyuarat khas Kabinet pada hari ini. DAP sedia berunding secara rasmi dengan kerajaan bagi mencapai satu konsensus nasional antara semua parti politik untuk berhenti berpolitik dalam menjayakan belanjawan dan memerangi COVID-19. Perbadanan Putrajaya memperkenalkan perkhidmatan bas percuma bagi kawasan Putrajaya bermula 1 November. Kemudahan bas percuma itu hanya untuk warga negara Malaysia dan merangkumi kesemua laluan bas Nadi Putra sedia ada. Laporan penuh di Awani 745 dan astroawani.com.